Hai, salam Malaysia Madani. Okay, saya SA Jai daripada Proton Advantage Speed, 4S daripada Jalan Kebun. Okey, hari ini kita nak terangkan untuk cara-cara kita nak buat summit loan lah. Itu nak mohon beli kereta. Okey, yang pertama kalau kita beli cash, kita cuma perlukan dokumen yang kita perlukan adalah IC sahaja. Okey. Kalau kita nak buat loan bank. Okey, kalau loan bank ni kita ada dua kategori, iaitu individu dengan company lah. Okey, yang pertama kita terangkan yang untuk individu. Okey, untuk individu selalunya dia punya kelayakan ialah umur 21 tahun ke atas. Okey, dokumen-dokumen yang kita perlukan iaitu IC, lesen yang hidup, dan kita perlukan payslip yang terkini iaitu 3 bulan. Kita perlukan bank statement terkini juga 3 bulan, dan kita perlukan yang terakhir, kita perlukan yang EPF lah, yang terkini lah, untuk kita submit dalam untuk loan kita, untuk yang personal lah, atau individu lah. Okey. Untuk loan, untuk mohon loan untuk atas company pula, iaitu atas nama syarikat, dokumen yang kita perlukan adalah IC dan lesen director. Okey, lepas tu kita perlukan bank statement 6 bulan. Lepas tu kita ada form 9, kena ada form 24, form 44, form 49, MA dan company resolution. Okey, kalau ini pun proses dia pun sama juga daripada bank, selalunya 2 hingga 1 minggu lah proses dia. Satu lagi yang terbaru, untuk yang student. Kalau student selalunya kena ada IC juga, lesen, dan kita perlukan dia punya surat tawaran. Untuk yang mana yang lepas degree apa, masih belajar dan ambil diploma degree yang masih belajar lagi, ini untuk program untuk student, dan dia perlukan guarantor iaitu ibu bapa. Okey, itu saja yang saya boleh terangkanlah. Sekian, terima kasih.